Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beresua dalam berita peredana malam ini, saya Ahmad Nur Ersyadudin Hasrom. Dan saya Dayangku Kamal Yahminyaran Haji Kamarudin. Berita-berita utama malam ini. di bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam bertitah menegaskan strategi-strategi BLNG dan BGC hendaklah bersifat berpandangan jauh selaras dengan hala tuju negara ke arah pertumbuhan mampan dan peningkatan nilai. Duli yang teramat mulia Paduka Seri Pengiraan Muda Mahkota dan yang teramat mulia Paduka Seri Pengiraan Anak Isteri berangkat menyaksikan perlawanan bola sepak Liga Super Malaysia. Kebah Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasanah Bolkiah Mu'izzadin Wadawa Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khairi Watin Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam bertitah mengiktiraf prestasi kukuh serta kemajuan yang dicapai oleh syarikat Brunei LNG Sendirian Berhad BLNG dan syarikat Brunei Gas Carriers Sendirian Berhad BGC sepanjang tahun ini khususnya dalam memastikan kecekapan operasi kedudukan kawangan yang berdaya tahan serta komitmen terhadap keselamatan. Sehubungan itu baginda bertitah menekankan perbincangan sepanjang dua hari yang akan datang adalah amat penting bagi menumpukan plan perniagaan dan strategi setiap syarikat bagi tahun-tahun mendatang. Baginda turut bertitah menegaskan strategi-strategi tersebut hendaklah bersifat berpandangan jauh selaras dengan hal tujuh negara ke arah pertumbuhan mampan dan peningkatan nilai ini termasuk memperkukuhkan daya saing pada masa hadapan, meningkatkan keberkesanan kaedah kerja serta menetapkan hala tuju nilai yang lebih jelas dan inovatif. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Bertitas, masa berkenan mempengerusikan mesyuarat lembaga pengarah BLNG ke-228 dan mesyuarat lembaga pengarah BGC ke-114 bagi suku keempat tahun 2025 pagi tadi. Mesyuarat berlangsung di Jabatan Perdana Menteri. Keberangkatan tiba baginda dijunjung oleh Yang Berhormat Datu Seri Setia, Dr. Awang Haji Muhammad Amilio bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua dan Datuk Seri Paduka Awang Haji Muhammad Azmi bin Haji Muhammad Hanifa, Timbalan Menteri Tenaga di Jabatan Perdana Menteri selaku Ahli-Ahli Lembaga Pengarah BLNG dan BGC. Dimulakan dengan bacaan doa, mesyuarat membincangkan perkara-perkara penting seperti prestasi operasi, keselamatan, kawangan dan pembangunan tenaga manusia serta strategi jangka panjang bagi BLNG dan BGC. Mesyuarat dihadiri oleh pihak-pihak berkepentingan termasuk shareholder directors yang mewakili Kerajaan Kebawah Dunia Maha Mulia, Shell PLC termasuk Mr. Richard Howe, Executive Vice President of Conventional Oil and Gas at Shell dan Mitsubishi Corporation, termasuk Mr. Jen Kunihiro, Division Chief Operating Officer, LNG Asia Pacific Division, Environmental Energy Group at Mitsubishi Corporation serta ahli-ahli kepimpinan daripada BLNG dan BGC. Baginda seterusnya akan mempenguruskan mesyuarat lembaga pengarah-pengarah Brunei Shell Petroleum Sendirian Berhad BSP ke-417, dan mesyuarat lembaga pengarah-pengarah Brunei Sha Marketing Sendirian Berhad BSM ke-195 bagi suku keempat tahun 2025 esok Duli Antara Mak Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota, Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Billah, Ibni Kebah Duli Amaha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan, Haji Hassan Abokiah Mu'idzadim Wadawlah, Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri dan yang teramat mulia Paduka Seri Pengiran Anak Isteri Pengiran Anak Sarah Binti Pengiran Haji Saleh Abrahaman berangkat menyaksikan pelanan Liga Super Malaysia 2025-2026 antara DPM MFC dengan Emigresen FC. Berangkat sama paduka Adinda dan anak anda Dulian Teramat Mulia, Dulian Teramat Mulia Paduka Sri Pengiran Muda Abdul Malik, Yang Teramat Mulia Pengiran Anak Munirah Madhul Bulkia dan Yang Teramat Mulia Pengiran Anak Fatimah Zahra Raihanul Bulkia. Pelawanan berlangsung semalam di Stadium Negara Hasanah Bulkia Brakas. Keberangkatan Dunia yang Teramat Mulia dan Yang Teramat Mulia dijunjung oleh Yang Berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Nazmi Muhammad, Menteri Kebudayaan, Belia dan Sukan. Perlawanan berkesudahan DPMMFC menang 4-2 ke atas Imigresen FC. DPMMFC akan beraksi seterusnya menentang Sabah FC di Stadium Likas Kota Kinabalu Sabah pada 20 hari bulan ini. Perusahaan mikro kecil dan sederhana PMKS adalah tulang belakang ekonomi domestik negara Brunei Darussalam yang merangkumi lebih 93% perniagaan sektor swasta. Dengan lebih 6400 PMKS yang aktif, perusahaan tersebut adalah pusat kepada agenda mempelbagaikan ekonomi negara. Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua menggariskan perkara itu semasa perbincangan PMKS kali kedua mengenai cabaran tenaga manusia dan tenaga kerja. Perbincangan berlangsung petang tadi di sebuah hotel di Kulak. Menurut Yang Berhormat Datuk Seri Setia, Dr. Awang Haji Muhammad Amelia bin Abdullah, selaku pengerusi Lembaga Kemajuan Ekonomi Brunei, cabaran yang dihadapi oleh PMKS tidak boleh ditanangi oleh kerajaan sahaja tetapi ia memerlukan penglibatan aktif antara agensi kerajaan, syarikat dan institusi pendidikan. Brunei but our approach must be pragmatic, collaborative and in alignment with our national priorities to achieve our Wawasan Brunei 2035. Our mandate is clear, we must remove the frictions that impede business growth, build the skills and human resource capacity that our MSME needs and deliver tangible results. Dialog mengumpulkan para pembuat dasar, pihak berkepentingan industri dan pemimpin perniagaan bertukar perspektif mengenai pasti cabaran berkaitan mengenal pasti cabaran berkaitan tenaga kerja yang menjejaskan operasi PMKS dan menyelaraskan usaha memperkukuh ekosistem tenaga kerja bagi menyokong pertumbuhan jangka panjang sektor swasta selaras dengan maklumat ekonomi wawasan Brunei 2035. Lebih 300 anak yatim dan pelajar kurang berkemampuan mendapat manfaat dari program bantuan amal kembali ke sekolah. Ikuti bahan beritanya selepas ini bersama dengan bahan berita lainnya. Lebih 60 penjaja pelbagai kategori menyertai bazar Disember Muhibah 2025 diadakan sempena Pesta Disember Brunei 2025. Bazar dianjurkan sehingga hamis ini di Dewan Muhibah Jabatan Daerah Brunei dan Mara. Penganjuran bazar tersebut sejajar dengan usaha untuk meningkatkan ekonomi komuniti, merancangkan aktiviti keusahawanan belia serta menggalakkan budaya membeli dan berbelanja di negara sendiri. Pelancarannya disempurnakan oleh Yang Berhormat Awang Lawi bin Haji Lamad ahli Majlis Mesyuarat Negara. Bazar merupakan inisiatif Majlis Penundingan Kampung Sungai Bunga untuk memberi ruang dan peluang kepada pengusaha satu kampung satu produk 1K1P dan peniaga tempatan mempromosikan produk mereka. Juga diadakan program menderma darah yang disediakan oleh Hospital Raja Isteri Pengiran Anak Salihah. Program bantuan amal kembali ke sekolah membantu meringankan perbelanjaan anak-anak yatim dan keluarga kurang berkemampuan dalam membuat persediaan menjelang sesi persekolahan tahun 2026. Dianjurkan oleh Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri melalui Jabatan-jabatan daerah, program yang diadakan serentak di keempat-empat daerah itu juga menyuntik semangat baharu penerima bantuan di daerah Brunei dan Muara majlis penyerahan bantuan berlangsung di jabatan daerah Brunei dan Muara. Penyampaian sumbangan disempurnakan oleh Awang Abdul Walid bin Haji Matasan, Setiausaha Tetap Perbandaran dan Daerah Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri. Seratus pelajar menerima sumbangan berupa barang keperluan sekolah. Sumbangan adalah hasil daripada tabung amal Jabatan Daerah Brunei dan Muara dan tabung anak-anak yatim Daerah Brunei dan Muara. Di daerah Blight, majlis diadakan di Jabatan Daerah Blight. 85 pelajar menerima sumbangan daripada dalam program tersebut. Penyampaian sumbangan disampaikan oleh Awang Salminan bin Haji Burut, Setia Setetap Keselamatan dan Kesejahteraan Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri kepada 20 penerima. Selebihnya akan diserahkan melalui penghulu dan ketua kampung. Sementara di daerah Tutong, 130 pelajar menerima sumbangan seumpamanya. Sumbangan diserahkan oleh Dayang Siti Nur Ashikin binti Muhammad Saleh, Timbalan Setiausaha Tetap Dasar Korporat dan Perancangan Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri, menjelis diadakan di Mahat Islam Brunei. Dan di daerah Temburong seramai 54 anak yatim menerima sumbangan seumpamanya. Sumbangan disampaikan oleh Awang Haji Ahmad Nizam bin Dato Paduka Haji Ismail, Timbalan Setiausaha Perundangan antarabangsa Bangsa dan Penyelidikan Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri. Majlis berlangsung di kediaman rasmi pegawai Daerah Temburong. Majlis Perundingan Kampung Ukong mengadakan majlis menandatangani kontrak penyewaan unit dan perasmian kafe Ukong Mamagon. Majlis diadakan pagi tadi di kampung berkenaan di daerah Tutong. Hadir Awang Haji Muhammad Sofian bin Haji Basri, pemangku pegawai daerah Tutong. Juga hadir yang berhormat Awang Haji Muhammad Daniel alias Tekpin bin Yaakob, ahli Majlis Mesyuarat Negara. Majlis antara usaha di bawah syarikat kerjasama MPK Ukong dalam memperkasa ekosistem perniagaan tempatan. 48 peserta antaranya terdiri daripada mahasiswa Kementerian Pendidikan, Kementerian Hal Ehwal Ugama dan Yayasan Sultan Haji Hassanah Bolkiah, Institut Pengajian menyertai program Civic Negara Brunei Darussalam. Program Jelong Kali diadakan bagi tahun 2025-2026 anjuran Jabatan Perdana Menteri melalui unit kenegaraan Jabatan Penerangan dirasmikan pagi tadi. Program antara lain memberi kefahaman dan maklumat terkini kepada masyarakat mengenai hal ehwal negara memupuk semangat kenegaraan berasaskan konsep Melayu Islam Beraja serta nilai-nilai budaya agama dan kedaulatan yang menjadi asas identiti negara. Hadir Dain Siti Bismi Nurul Iman binti Haji Awang Emza, pemangku pengarah penerangan. Sepanjang program, para peserta didedahkan kepada beberapa siri taklimat dan lawatan sambil belajar ke beberapa agensi kerajaan dan swasta serta mengikuti aktiviti kerja berpasukan. Dari, ada yang Festival Film Pendek Prism Universiti Brunei Darussalam UBD ke-8 tahun 2025 berakhir baru-baru ini dengan majlis anugerah berprestij yang berlangsung di Pusat Kesenian Pro Chancellor UBD. Hadir Dr. Haji Abdul Hanif, Datuk Peruka Haji Mahadi, penolong Naib Chancellor Penyelidikan Inovasi dan Kelestarian UBD. Penganugerahan diberikan kepada tujuh penerima sebagai menghargai pencapaian pembuat filem muda yang berbakat dari universiti di seluruh ASEAN termasuk Universiti Rakan Kongsi UBD di Spanyol. Tahun ini merupakan tahun keempat acara dikendalikan di bawah rangkaian Universiti ASEAN mengenai kebudayaan dan kesenian UBD Prism ke-8 dengan menerima lebih 80 filem pendek daripada 17 institusi pengajian tinggi di seluruh ASEAN termasuk negara Brunei Darussalam, Indonesia, Malaysia, Thailand, Filipina dan Vietnam. bagi menggalakkan orang ramai berbelanja di dalam negara sendiri semasa musim cuti persekolahan dan musim perayaan Jabatan Perancangan Ekonomi dan Statistik di bawah Kementerian Kewangan dan Ekonomi mengajarkan Brunei Celebration BSB 2025 bermula pada hari ini hingga 18 Januari 2026 BSB dianjurkan setiap tahun bagi menggalakkan orang ramai menyokong perniagaan tempatan dengan berbelanja di dalam negara terutama semasa musim cuti persekolahan dan musim permulaan penggap persekolahan tahun 2026. Setiap dolar yang dibelanjakan di dalam negara akan membantu memperkukuhkan ekonomi tempatan menyokong peluang pekerjaan dan mewujudkan pelbagai manfaat sampingan kepada para peniaga termasuk kedai runcit, industri makanan dan minuman serta perkhidmatan. Inisiatif seumpamanya turut menyokong industri pelancongan tempatan dengan membolehkan ejen pelancongan, hotel dan penyedia perkhidmatan menawarkan pakej khas penginapan dan kunjungan para pelancong. Jabatan Imigresen dan Pendaftaran Kebangsaan menjalankan operasi panyap menyasarkan sebuah premis pendidikan di Mukim Berakas B. Semasa operasi tersebut, lima warga asing ditahan dan dibawa ke bahagian penguat kuasa undang-undang bagi siasatan lanjut. Tiga daripadanya melakukan kesalahan bekerja menggunakan pas lawatan, manakala dua lagi dipercayai melakukan dua kesalahan iaitu bekerja bukan dengan majikan asal dan bekerja tidak mengikut jawatan yang tertera di dalam pasport. Pasukan polis di Raja Brunei akan mengadakan latihan Mara Lasak esok 9 Disember. Latihan diadakan di Taman Jebeli Perak Kuala Blight menuju ke Kem RUA melalui Jalan Maulana bermula pukul 8 malam hingga 12 tengah malam. Orang ramai terutama penduduk yang tinggal berhampiran dinasihatkan supaya tidak merasa cemas dan tidak menghampiri tempat latihan tersebut. Ia adalah bagi mengelakkan perkara yang tidak diingini berlaku sepanjang latihan dijalankan. Kejohanan futsal Piala Antarabangsa Arauda yang berlangsung selama dua hari berakhir semalam. Menyaksikan dua pasukan Indonesia muncul juara dalam kategori bawah 11 tahun dan bawah 13 tahun. Kejohanan berlangsung di Stadium Tertutup Kompleks Sukanegara Abdul Kebrakas. Kategori bawah 11 tahun dijuarai oleh pasukan Panda Futsal Academy dari Indonesia. Akar Futsal dari Indonesia memenangi tempat kedua. Manakala wakil dari Limbang Sarawak Malaysia, pasukan Klub Academy ABC memenangi tempat ketiga. Dalam kategori umur bawah 13 tahun, Johan Pasukan Akar Futsal Academy dari Indonesia, tempat kedua dimenangi oleh Pasukan Panda Futsal juga dari Indonesia dan tempat ketiga dimenangi oleh Pasukan Tiger FC dari Tuaran Sabah, Malaysia. Hadiah-hadiah kemenangan disampaikan oleh Mbah Hormat Awang Zainul bin Muhammad, Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Penganjuran Iraw Tupih Pade bertujuan mengukuhkan perpaduan dan silaturahim komuniti Puak Murut melalui penglibatan aktif dalam aktiviti sukan disamping meningkatkan kemahiran serta disiplin peserta khususnya golongan belia. Iraw Tupih Pade 2025 Anjuran Persatuan Lun Bawang Murut Brunei melabuhkan tiranya lewat petang kemarin di Kompleks Sukan Temburung. Lapan acara sukan dipertandingkan tahun ini dengan zon 2 juara keseluruhan. Hadir Awang Hasan Baha bin Haji Omar, pemangku pegawai daerah Temburong. Sebanyak lima zon mengambil bahagian dalam pertandingan kali ini dengan disertai Majlis Sukan Angkatan Bersenjata di Raja Brunei serta Jabatan Belia dan Sukan Daerah Tutong. Juga hadir yang berhormat Haji Sulaiman bin Haji Nasir, Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Kejuaraan Asia Tenggara Sea Games ke-33 di Thailand. Pasukan Polo Negara Brunei Darussalam bertemu dengan pasukan Polo Malaysia pada peringkat separuh akhir sebentar tadi. Pada perlawanan tersebut, pasukan Polo Negara menang 9-6 ke atas pasukan Polo Malaysia dalam empat caka. Dengan keputusan tersebut, pasukan Polo Negara akan berentap bagi perebutan pingat emas menentang tuan rumah Thailand. DPM MFC akan terus berusaha untuk meningkatkan lagi mutu permainan yang baik pada pelanan yang akan datang. Menjelang pertemuan seterusnya menentang Sabah, ketua jurulatih DPMMFC yakin pasukannya berada di landasan positif dan para pemain semakin percaya dengan kemampuan sendiri. Perkara tersebut disuarakan oleh McAllister James Reynolds semasa sidang media selesai perlawanan semalam. Um, comes a lot to the players and myself and the staff